Selamat datang ke rancangan DIY Asal Boleh. DIY asal boleh. Guys, untuk kali ni saya nak tunjuk cara-cara kita setting kamera 360. Asalnya saya hanya tukar kamera depan. Bila saya main dengan setting-setting dia, telah jadi sangat horror lah. Dia memang lari. Semua benda dah lari lah setting dia. So macam view ni, kalau boleh tengok sini tak bersambung. Dia tak ada connection lah. Nampak garisan sini, so dia jadi ada sudut kat situ. Memang belakang pun sama terjadi. Okey, depan memang nampak lah dia jadi cembung macam ni. So nak kena setting balik satu persatu. Mudah je setting. Okey, jom. Okay guys, sebelum kita buat setting untuk kamera 360 tu, saya terlupa satu benda. So kita kena fahami beberapa pattern. So kita pilih pattern yang paling simple sekali. So kita tengok kat sini, tekan masuk calibrate kan. Bila masuk calibrate, biasanya Android player akan minta password. Untuk yang ni biasanya password dia 4321. Ni default setting lah oleh manufacturing kilang. So kita tekan next. So sini dia akan keluar beberapa pattern lah untuk kita pilih. Ada banyak. Sebenarnya pattern ni ada jual dekat Shopee, tapi saya tak belilah. Kita buat sendiri je pattern ni. Sebenarnya mudah je. Okay, so saya pilih pattern yang ni, yang paling simple. So kita tekan confirm. So kalau nak tukar pun kat sini ada ni pattern. Yang ni dalam skater saya setting ni pattern panggil ni pattern 2 ni. So nanti you guys cari je yang paling simple. Dia tak ada kotak-kotak kecil tu. Kotak kecil tu biasa takkan kita nak lukis benda tu. So kita ambil yang paling simple je lah, yang ada kotak-kotak besar sahaja. So kat sini ada A, B, D dan C. G ni kat depan dia offset jarak kita letak pattern tu E. So tak apa, nanti kita terangkan offset tu apa semua. Okay guys, jom. Ni saya dah marking. Okay, saya dah marking depan kereta lah. Saya saran kalau boleh buat dekat kawasan yang ada tile, sebab garisan tu kita boleh guna sebagai reference kita lah. Cepat sikit lah proses kita mengukur. Ni bahagian depan kereta. So kita buat satu marking kat depan ni sebagai reference yang betul-betul ni lah, dengan bumper depan ni straight, tengah-tengah center kiri kanan. So di sini offset yang saya sebut tadi. Offset ni kita set sebagai kita set jarak dia 30 cm satu kaki. So dekat sini saya dah set point sini ke sini 30 cm satu kaki. And then daripada offset sini, dia nak pergi kepada kotak pertama. Kat sana kotak pertama. Okey, daripada daripada sini ke sana saya set 1 meter. Daripada sini ke sini 1 meter. Dan kotak ni bersaiz 1 meter kali 1 meter kali 1 meter lah. Situ ke situ 1 meter, sini ke sini 1 meter square, 1 meter 1 meter. So kita kena buat bahagian kiri dan kita buat bahagian kanan lah, ada 4 point. Okay guys, untuk bahagian belakang pula, untuk memudahkan dia, sebenarnya kita tak perlu set offset, tapi saya set juga. Saya ambil untuk dapat center kan. So kita letak 1 point kat belakang tengah dia untuk dapat center. Saya offset, yang ni saya offset jauh sikit. Saya offset dalam 50. So dia yang belakang ni tak kisah nak offset berapa. Okay, sebab dia tak akan measure, dia akan measure daripada depan ke belakang. So saya set sini 50. So macam biasa, sini ke sana
untuk pergi ke kotak 1 meter dan saiz kotak 1 meter, 1 meter, 1 meter, 1 meter. Kiri dan kanan. Okey. So untuk mudahnya, kiranya dari kotak kiri ke kotak kanan jarak dia 2 meter lah, sebab 1 meter 1 meter kan. So 2 meter. So wide kotak ni adalah 2 meter. Okey. So apa yang guys kena ukur pula daripada point sini bahagian depan tau. Yang depan ni pergi ke depan sana. Point. Maksudnya sini kena ukur jarak sini hingga ke sini. Dia point dia macam tu. A, B, C, D sebelah sana. So kena ambil jarak ni lah. Ini jarak panjang kereta. Okay. Okay guys, lepas kita dah setting pattern kat luar, so ni saya tulis kat kertas lah jarak-jarak dia daripada depan ke belakang berapa tadi. Kita ukur lebih kurang 5 meter lebih. Wide ni 2 meter. So offset dari 30 cm kan. So kita masuk dekat 360 punya apps, tekan 3 titik ni, and then kat sini dia ada keluar lah untuk player ni. Kita boleh pilih car model. Untuk car model saya ni yang ada Alphard, walaupun kereta saya Velfire, so dia lebih kurang lah. So bila image kenderaan nanti dia keluar dia panggil apa, model dalam ni adalah kereta Alphard lah. Okay, so kita dah select. So kita pergi ke calibration. Okay, untuk calibration, okay, dia akan suruh tengoklah kamera clear tak clear. Okay, kita tekan next. So dia akan keluar untuk pilihan pattern pilihan pattern. So kita pilih pattern yang paling simple, iaitu pattern yang ni, pattern ni. Alright, tekan confirm. Okay, so ni information yang dia cakap lah daripada pattern tu. Nak kena kira apa-apa semua tu. Okay, kita klik cancel. Alright, so untuk lens tak perlu tukar, sensor tak perlu tukar. AG ni offset. Offset ni kita memang kita setting tadi 30 cm 30 satu kaki. Saya set jadi 300 dia unit mm. So panjang depan ke belakang A dengan D tadi 5735 mm. So wide dia tadi 2 meter samaan 2000 lah. Okay, next. Tak boleh tekan next. Okay, right. So kita dah masukkan value ni semua. Next, lepas tu kita tekan manual calibration. So dia akan capture image lah. So kalau you guys tengok kat sini, dia ada 4 titik untuk sebelah kiri dan 4 titik untuk sebelah kanan. So kita boleh tengok bila kita tekan titik ni, dia ada nombor tau. So nombor 2, 3 dan 4. So susunannya nanti 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4. So cara dia tu nampak kat situ. Kita boleh tarik je nombor ni pergi dekat sini. Kat sini dia ada ni, nak tekan, nak gerakkan sikit-sikit lah. So nak bagi center. Okey, cantik. Ni nombor 2, 1, 2 situ. Right, nombor 3 dan nombor 4. Sorry, ni nombor 1. Silap, nombor 1. So kita dah setting 1, 2, 3, 4. So kita kena buat yang sebelah kanan juga. Kita dah setting 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Okay, so kita klik confirm.
So dia ni untuk bahagian atas lah. Untuk double check. Kalau dah ok, just klik confirm. Okay guys, ni untuk CC So dia ada ni bahagian depan, ni bahagian belakang. So kita kena setting balik position dia lah. Okay, kena setting balik position dia. Setting balik depan. Siapa ni buat sini 4 3 1 2 3 4 sama 8 7 6 position dia lah. Okay, so kita tekan confirm. Right, so ni okay, kena betulkan balik position dia lah. Okay, ni bahagian belakang saya dah setting bahagian belakang. So kita klik confirm. Right, ok, cantik semua position. Ok, confirm. Ok, ni bahagian sisi kiri pula kena setting guys. Ini sisi dah. Oh, ini dah set dah. Alright, confirm. Alright, tada. So dah keluar dah image semua. Kita back. Okay, so sini nampak ada melengkung sikit, tapi ok lah. So kita check 3D. Alright, dah nampak semua. Check depan, ok, cantik. Cantik. Ok, cantik. Belakang pun cantik. Right, cun, cantik. Right, okay. So okay guys, so saya harap video kali ini dapat memberi manfaatkan you guys. Cara-cara untuk setting lah, setting 360 iceberg, mata burung. Okay, untuk view kereta. So ni player Alpine. So saya harap sama je kot dengan player lain. Cuma dia cara yang penting, cara korang pilih pattern tadi, marking betul-betul. So akan dapat position yang elok lah. Okay, so itu saja video kali ini. Jangan lupa like, share dan subscribe. Kalau kita share, mana tahu benda ni bermanfaat kepada orang lain kan. Okay, so kalau ada apa-apa tak faham, komen dekat bawah. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. DIY asal boleh.